A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu wa syarhu wa nafa'ani bi umulihima wa bi barakatihima amin ya rabbal alamin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli. Faslu ahkamid dami ila indal mar'ati. Bermula ini itu satu fasal pada menyatakan segala hukum darah indal mar'ati di sisi perempuan. Jadi ini suatu fasal pada menyatakan hukum-hukum darah terhadap perempuan. Wa yakhruju minal farji talasatu dima'in. Dan keluar dari mana keluar minal farji daripada farad. Talasatu dima'in oleh 3 segala darah. Jadi ada 3 darah di mana 3 darah tersebut keluar daripada farad perempuan. Bermula salah satunya 3 damul haidi itu darah haid dan itu darah nifas, wal istihadati dan itu darah istihadah. Salah satu daripada 3 darah yang keluar daripada daripada farad perempuan, yang pertama adalah darah haid, sedangkan yang kedua darah nifas, sedangkan yang ketiga darah istihadah. Fal haidu huwa damul khariju min farjil mar'ati ala sabili sihhati. Maka bermula darah haid, huwa dianya darah haid, ad-damu itu darah. Al khariju yang keluar ianya darah. Dari mana keluar min farjil mar'ati daripada farad perempuan. Ala sabili sihhati di atas jalan kesihatan. Yang ada yang darah min ghairi sababil wiladati, itu sabit daripada ketiadaan sebab melahirkan. Walau nuhu dan bermula darahnya haid itu lebih hitam, lagi yang bercahaya, lagi yang bersilau, lazzaun lagi yang panas. Maka pengertian darah haid adalah darah yang keluar daripada farad perempuan, di mana keadaan perempuan tersebut dalam keadaan sehat, di mana keluar darah tersebut bukan disebabkan melahirkan dan lain sebagainya. Sedangkan ciri daripada darah haid adalah warnanya aswad, lebih hitam. Muhtadimun, lagi hitam tersebut bercahaya, agak berkilau. Lazzaun, lagi tak kala keluar darah tersebut daripada farad perempuan terasa panas. Wal nifasu dan bermula darah nifas, huwa dianya darah nifas, ad-damu itu darah. Al khariju yang keluar ianya darah. Kapan keluar? Aqibal wiladati, sesudah sedikit melahirkan. Sedangkan pengertian darah nifas adalah darah yang keluar daripada farad perempuan, di mana sesudah sedikit melahirkan. Artinya, tak kala melahirkan perempuan, seorang istri, seorang ibu, maka tak kala keluarnya anak daripada faradnya, maka sesudah sedikit demikian ada keluar darah. Maka darah itu dinamakan dengan darah nifas. Wal istihadatu dan bermula darah istihadah. Dianya darah istihadah, ad-damu itu darah. Al khariju yang keluar ianya darah. Kapan keluar? Fi ghairi ayyami haidi, pada selain segala hari haid dan nifas. Sedangkan pengertian darah istihadah adalah darah yang keluar daripada farad, di mana keluarnya bukan pada segala hari haid dan juga nifas. Atau banyak dikenal di sisi kita, darah istihadah itu adalah darah berpenyakit. Artinya keluar darah tanpa disebabkan oleh sesuatu apapun. Wa aqallul haidi yaumun wa lailatun, dan bermula sekurang-kurang darah haid itu 1 hari dan 1 malam. Jadi sekurang-kurang darah haid adalah 1 hari 1 malam, sehari semalam. Wa aktaruhu khamsata asyara, dan bermula sebanyak-banyaknya darah haid itu 15 hari. Jadi sebanyak-banyak darah haid adalah 15 hari.
Wa ghalibuhu sittun aw sab'un. Sedangkan dan bermula kebiasaannya darah haid itu 6 atau itu 7 hari. Sedangkan kebiasaan waktu darah haid adalah 6 ataukah 7 hari. Wa aqallu nifasi lahdatun. Dan bermula sekurang-kurang darah nifas, lahdatun itu sekejap mata. Sedangkan sekurang-kurang darah nifas adalah sekejap mata. Wa aktaruhu situna yauman. Dan bermula sebanyak-banyaknya darah nifas itu 60 apa yang 60 hari. Jadi sedangkan kebanyakan darah nifas adalah 60 hari. Wa ghalibuhu arbauna yauman. Dan bermula kebiasaannya darah nifas itu 40 apa yang 40 hari. Sedangkan kebiasaan terjadi darah nifas itu selama 40 hari. Wa aqallu tuhuri baina haidataini. Dan bermula sekurang-kurang suci di antara dua haid, khamsata asyara itu 15, apa yang 15 hari. Wala hadda li aktarihi, dan tidak jenis batasan. Bagi pun teman tidak jenis batasan, li aktarihi bagi sebanyaknya suci. Sedangkan sekurang-kurang suci di antara dua haid adalah 15 hari, di mana untuk batasan terlebih banyak terjadi suci di antara dua haid tersebut tidak ada batasan. Wa aqallu zamanin tahidu fihi al-mar'atu tis'u sinina. Dan bermula sekurang-kurang zaman yang berhaid padanya zaman oleh perempuan itu 9 segala tahun. Sedangkan sekurang-kurang masa di mana pada masa itu oleh perempuan berhaid adalah 6 tahun, adalah 9 tahun. Wa aqallu hamli sittu asyrin. Dan bermula sekurang-kurang hamil itu 6 segala bulan, dan bermula sebanyak-banyaknya hamil itu 4 segala tahun, dan bermula kebiasaannya hamil itu 9 bulan. Sedangkan sekurang-kurang hamil bagi seorang perempuan adalah 6 bulan, sedangkan sebanyak-banyak hamil adalah 4 tahun, sedangkan kebiasaan hamil terhadap seorang perempuan adalah 9 bulan. Wa yarumu bil haidi wal nifasi tamaniyatu asya'a. Dan haram dengan sebab haid dan nifas oleh 8 segala perkara. Bermula salah satunya 8 itu salat. Wasaumu daitu puasa, wa qiraatul Qur'ani daitu membaca Al-Quran, wa masu mushafi daitu menyentuh mushaf, wa hamluhu daitu membawanya mushaf, wa dukhulu masjidi daitu masuk masjid, wa tawafu daitu tawaf, wal wata'u daitu wata', wal istimta'u daitu bersenda gurau, bangun pu bersenda gurau bima dengan barang yang adanya barang itu sabit di antara pusat dan lutut. Sedangkan perkara-perkara yang diharamkan dengan sebab haid dan nifas ada 8 perkara. Di antaranya yang pertama adalah salat dan puasa dan membaca Al-Quran dan juga menyentuh mushaf dan juga membawa mushaf dan masuk masjid dan tawaf dan wata' dan bersenda gurau dengan anggota yang berada di antara pusat dan lutut. Faslu ma yahrumu alal junubi wal mudisi fi'luhu. Formula ini itu satu fasal pada menyatakan barang yang haram ala junubi di atas orang yang berjunub, wal mudisi dan orang yang berhadas, fi'luhu oleh mengerjakannya barang. Wa yahrumu dan haram ala junubi di atas orang yang berjunub, khamsatu asya'a oleh 5 segala perkara. Berlah salah satunya 5 itu salat, dan itu membaca Al-Quran, dan itu menyentuh mushaf, dan itu membawanya mushaf, dan itu tawaf, dan itu menetap di dalam masjid. Ini suatu fasal pada menyatakan perkara yang haram
terhadap orang yang berjunub dan terhadap orang yang berhadas untuk mengerjakan perkara tersebut. Dan perkara-perkara yang diharamkan terhadap orang yang berjunub ada 15 perkara. Ada 5 perkara. Yang pertama salat, yang kedua membaca Al-Quran, yang ketiga menyentuh mushaf, yang keempat membawa mushaf, sedangkan yang keempat tawaf, sedangkan yang kelima adalah menetap di dalam masjid. Sedangkan perkara-perkara yang diharamkan terhadap orang yang berhadas ada 3 perkara. Yang pertama salat, yang kedua tawaf, yang ketiga menyentuh mushaf dan juga membawa mushaf.